Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duliam Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Bila, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abulkiah Muizzadin Wadawla, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman, malam tadi berkenan berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak kelayakan AFC Piala Asia Arab Saudi 2027. Perlawanan timbal balik pertama antara skuad kebangsaan negara Brunei Darussalam dan Makau berlangsung di Stadium Negara Hasanah Bolkiah Brakas. Berangkat sama Paduka Adinda dan Ananda Dulian Teramat Mulia. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihanul Bolkiah. Keberangkatan dulian teramat mulia dan yang teramat mulia dijunjung oleh yang berhormat Datu Sri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Dalam perlawanan tersebut, skuad bola sepak kebangsaan negara Brunei Darussalam menewaskan Makau dengan jaringan 3 gol kosong. Gol! Kementerian Pertahanan menganjurkan Majlis Khatam Al-Quran sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia ke-78. Majlis diadakan di Surau Al-Huda, Tentera Laut di Raja Brunei. Majlis serupa juga diadakan serentak di semua surau angkatan bersenjata di Raja Brunei ABDB dan Masjid Pulau Baru-Baru. Bacaan Sayyidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara Datu Paduka Sri Haji Awahalbi bin Haji Muhammad Yusof Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Pengisian majlis tazkirah mengenai kelebihan menghadiri majlis khatam Al-Quran. Bersempena sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam tadi Kementerian Kewangan dan Ekonomi menyertai majlis persembahan bercorak ukama di Istana Nurul Iman. Hadir Pengiran Datin Sri Paduka Hajah Zeti Sufina binti Pengiran Datu Paduka Haji Sani Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Fiskal. Pengisian majlis bacaan ayat-ayat suci Al-Quran dan tazkirah bertajuk Menghayati Sunnah Rasulullah sunah memakai wangian. Majlis juga diserikan dengan dikir maulud. Juga bersempena maulud Nabi Muhammad SAW Kementerian Pendidikan malam tadi mengadakan majlis dikir yang dikendalikan bersama oleh Institut Pendidikan Teknikal Brunei dan Jabatan Pengurusan Pendidik. Majlis berlangsung di Masjid Kampung Pelampayan. Hadir Dr. Haji Azman bin Ahmad Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan. Majlis didahului dengan penyerahan sumbangan wakaf dan diteruskan dengan bacaan dikira. Majlis serupa turut diadakan malam tadi oleh ahli jawatankuasa takmir Masjid Universiti Universiti Brunei Darussalam, Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam, Persatuan Basmi Dadah Basmida dan Rakan Harmoni Biro Kawalan Narkotik. Hadir Awang Haji Junaidi bin Haji Husin Ketua Pesuruhjaya Pengakap Langkah-langkah kesiapsiagaan kesihatan awam terhadap penyakit mpox dipertingkatkan di negara Brunei Darussalam. Kementerian Kesihatan dalam kenyataannya memaklumkan ia bertujuan memastikan sistem kesihatan di negara ini bersiap sedia untuk mengesan kes mpox dengan cepat, menguruskan sebarang kes yang disyaki atau disahkan dan mengawal penularan selanjutnya. Bermula hari ini 7 September 2024, orang ramai yang tiba di negara Brunei Darussalam melalui udara, darat dan laut dikendaki menggunakan aplikasi Blue Health untuk melengkapkan borang deklarasi kesihatan keperluan tersebut dilaksanakan di bawah akta penyakit berjangkit bab 204 untuk langkah-langkah kawalan wabak mpox orang ramai yang tiba melalui pos-pos kawalan perlu melengkapkan borang deklarasi kesihatan untuk melaporkan sejarah perjalanan mereka dalam tempoh 21 hari terakhir dan juga melengkapkan saringan kesihatan Di samping itu, nasihat-nasihat kesihatan telah disediakan di Pusat Pemeriksaan Udara, Darat dan Laut agar orang ramai yang akan keluar negara mengambil langkah berjaga-jaga untuk menyalahkan daripada dicangkiti pengunjung dinasihatkan untuk mematuhi nasihat-nasihat tersebut terutamanya jika melakukan perjalanan ke negara-negara yang terjejas. Kementerian Kesihatan akan terus memantau situasi wabak di dalam negara serta di peringkat serantau dan global serta melaksanakan penilaian risiko secara berterusan. 21 graduan Kolej Perdagangan Laksmana LCB memperolehi kepujian kelas pertama daripada program Universiti Chester dan Universiti Essex. Majlis Anugerah Insentif diadakan bagi mengiktiraf pencapaian pelajar tersebut yang berlangsung di Kolej Berkenaan. Hadir Puan Yang Terutama Alexandra Mackenzie, Pesuruhjaya Tinggi British ke Negara Brunei Darussalam. LCB turut mengumumkan pengambilan sarjana dalam pengurusan perniagaan di bawah program Universiti Essex yang akan dilancarkan pada September 2025. Cabaran Discover University Brunei Darussalam UBD akan diadakan di kampus UBD pada 27 Oktober. Dianjurkan sempena Hari Keluarga Kebangsaan, cabaran menggalakkan kerja berpasukan, pemikiran kritis dan komunikasi. Sidang media mengenainya diadakan di perpustakaan UBD. Hadir Profesor Madia Pengiran Dr. Muhammad Iskandar bin Pengiran Haji Petra, penolong Naik Cansler Pendidikan UBD yuran penyertaan RM100 bagi setiap pasukan khas bagi pelajar, kaki tangan, alumni dan ahli keluarga UBD. Manakala orang awam dan pasukan korporat boleh mendaftar dengan harga RM120 setiap pasukan. Pendaftaran bagi menyertainya dibuka sehingga 30 September 2024. Antara cara atau usaha untuk meraih kebahagiaan di akhirat ialah dengan memperbanyakkan amal jariah. Amalan yang pahalanya akan terus mengalir hingga hari kiamat walaupun orang yang melakukan amalan tersebut sudah meninggal dunia. Perkara tersebut antara intipati khutbah Jumaat bertajuk Bekal ke Alam Yang Kekal. Khutbah turut menyentuh mengenai tujuh jenis amalan yang tergolong sebagai amal jariah ilmu yang disebar luaskan. Kedua, anak saleh yang ditinggalkan. Ketiga, kitab-kitab agama yang diwariskan. Keempat, masjid yang dibina. Dalam hal ini, kerajaan kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka di Baginda Sultan dan Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah memberikan peluang kepada orang ramai untuk melakukan amal jariah khususnya umat Islam di negara ini bagi menginfakkan dan membelanjakan sebahagian harta dengan niat sebagai ibadah dan melipat gandakan amal kebajikan semata-mata bagi meraih ganjaran pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui tabung dana pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam. Kelima, rumah yang dibina untuk penginapan orang yang sedang dalam perjalanan. Keenam, sungai yang dialirkannya untuk kepentingan orang ramai. Dan ketujuh, harta yang disedekahkannya. Kumpulan Meraih Barkah mengadakan majlis khatam Al-Quran. Diadakan sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia ke-78, majlis diadakan di Masjid as Saliheen, Jabatan Perdana Menteri. Antara yang hadir, Datin Hajah Dayang Nahriah binti Haji Awang Hasbi, isteri Menteri Hal Ehwal Ugama. Pengisian acara termasuk bacaan sayyidul istighfar, bacaan surah-surah, takhtim dan doa khatam. Majlis juga diselajurkan dengan penyerahan wakaf kepada guru besar Sekolah Ugama Sungkarai Tutong 1 dan sumbangan infak menunaikan ibadah umrah kepada salah seorang ahli kumpulan Meraih Berkah yang bergerak aktif. Bank Islam Brunei Darussalam BIBD menerima ISO iaitu Pensijilan Pengurusan Kesenampungan Perniagaan BCM ia bertujuan mengukuhkan lagi komitmennya untuk mengekalkan standar daya tahan operasi tertinggi. Penyampaian sijil kepada Awan Junaidi bin Haji Masri, pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutif BIBD disempurnakan oleh Evelyn Eceh Pengarah Urusan BSI Services Sendrian Berhad, pensijilan ISO itu meliputi perkhidmatan operasi perbankan yang penting dan kritikal, termasuk perkhidmatan sokongan dalam BIBD yang menggariskan komitmen bank untuk mengekalkan amalan kesenambungan perniagaan yang teguh dan berkesan. Bagi melancarkan perjalanan ibadah umrah dan pelaksanaannya, Syarikat Mustaqim Travel and Tour Sendirian Berhad mengadakan manasik umrah bagi 85 bakal jemaah umrah. Acara diadakan di pusat membeli-belah di Kampung Salam Pigar bakal jemaah diberikan tunjuk cara praktikal tawaf, sa'i dan tata cara pemakaian kain ihram serta perkara-perkara yang berkaitan dengan kesempurnaan ibadah umrah dengan menerapkan nilai penghayatan cara ibadah mengikut jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beberapa pencapaian melibatkan pelaksanaan teknologi menggunakan tenaga yang boleh diperbaharui, menghubungkan masyarakat pedalaman dan perkembangan program Outreach Rural untuk mempromosikan digital dan keterangkuman sosial digariskan dalam laporan Unified National Networks UNN pada bulan Mei 2024. Laporan itu juga mengandungi pencapaian syarikat berkenaan sepanjang tahun 2019 hingga 2024. Antaranya liputan telefon bimbit seluruh negara dari 80 ke 96%. Inisiatif-inisiatif untuk memperbaiki ketersambungan di seluruh negara telah meletakkan negara pada kedudukan pertama dalam ASEAN di ranking OOKLA dan kedudukan ke-15 secara global bagi perkhidmatan telekomunikasi dan di kedudukan ke-17 bagi perkhidmatan tetap bagi bulan Julai lalu. Berita Antarabangsa Raja Thailand Maha Vajiralongkorn Longkon melantik Perdana Menteri Puan Pei Tong Tan Shinawat dan 35 menteri kabinet sebagai menandakan bermulanya kerajaan baharu negara itu. Puan Pei Tong Tan, 38 tahun, adalah ketua parti pemerintah Fiu Thai, dipilih oleh Parlimen bulan lalu untuk menjadi Perdana Menteri Thailand yang termuda. Puan Pei Tong Tan dan Menteri Kabinetnya mengangkat sumpah di hadapan Raja Vajiralongkorn dan Ratu Sutida dalam satu majlis di Istana Dusit, Bangkok. Wilayah-wilayah dengan kawasan pantai di Vietnam memindahkan ribuan orang ke pusat pelindungan sementara sebagai persediaan menghadapi Taufan Iyagi. Media setempat turut melaporkan kapal-kapal nelayan dan bot-bot pelancongan di arah untuk berlabuh dan diikat dengan selamat. Sementara itu lapangan terbang di bandar raya Quang Ninh dan Hai Phong ditutup awal hari ini sehingga pukul 4 petang. Pihak berkuasa penerbangan awam Vietnam juga berkata lapangan terbang Noi Bai di Hanoi ditutup dari pukul 10 pagi hingga 7 malam. Dengan bahan-bahan berita itu tadi, Berita Pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampai Rampai Pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.